Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM menahan seorang lelaki dan merampas 22,500 karton rokok putih serta 1,224 karton minuman keras. Keseluruhan rampasan dianggara bernilai lebih 4.3 juta ringgit. Menurut penolong Ketua Pengarah Kastam Zon Tengah Datuk Zulkarnain Muhammad Yusof, hasil imbasan melalui mesin pengimbas kontena mendapati lelaki berusia 36 tahun itu didapati membawa barang dagangan tidak sama dengan dagangan yang diikrarkan. Hasil daripada pemeriksaan api ke atas dan kontainer tersebut didapati dimuatkan dengan rokok putih jenama U2 dan minuman keras jenama Heineken yang dipercayai belum lulus kastam. Kuantiti rokok yang rampas dianggarkan 4.5 juta batang melibatkan nilai sebanyak RM360,000 dan cukai jumlah cukai rokok sebanyak 3.006 juta. Manakala minuman keras yang dirampas dianggarkan berjumlah 14,700 liter melibatkan nilai yang dianggarkan sebanyak RM70,500 dan jumlah cukai sebanyak RM229,206. Jumlah keseluruhan cukai bagi kes ini ialah 3.235 juta. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Petaling Jaya. Siasatan awal mendapati bekalan rokok dan minuman keras itu dibawa masuk dari negara jiran untuk pasaran tempatan. Suspek kini direman selama 7 hari. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-A Akta Kastam 1967 kerana mengimport tanpa permit yang sah.